Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani. Berita pagi 28 April 2023. Sama saya Syairul Islam. Saudara, 31 buah rumah di Perlis rosak susulan angin kencang dan hujan lebat yang melanda antara 5.30 minit petang hingga 9.30 minit malam. 11 kampung terjejas dikenal pasti di Arau dan Kangar. Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis MAIPS, Muhammad Nazim Muhammad Nur memaklumkan pihaknya telah turun ke lokasi terlibat dan kini sedang menyelaras serta mengemaskini anggaran sebenar kerosakan berdasarkan laporan dan tinjauan ke setiap rumah terkesan. MAIPS turut menyeru penduduk terlibat yang belum membuat laporan polis agar segera berbuat demikian bagi memudahkan penyaluran bantuan. Pada 23 April lalu, 23 buah rumah di 15 kampung terkesan akibat ribut. Baik, bina rumah baharu dan baik pulih rumah uzur di Kedah. Itu fokus Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah KKDW supaya rakyat dapat hidup selesa. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata beberapa kawasan penempatan yang mempunyai rumah uzur telah dikenal pasti. Pada keseluruhannya untuk negeri Kedah, kita mempunyai peruntukan yang telah dikhususkan. Namun kita akan melakukan penyesuaian dan penambahan setelah kita mendapat senarai muktamad daripada Kedah sendiri dan juga daripada pengarah KKDW Wilayah Utara untuk saya mengarahkan bahagian pembangunan bagi melakukan pembaik pulihan dan juga pembinaan semula dalam sesegera yang mungkin. Tumpuan juga diberikan terhadap daerah Baling yang kerap dilanda banjir. Pemakaian pelitup muka di sekolah tidak akan diwajibkan, namun Kementerian Kesihatan KKM galakkan pemakaiannya. Menterinya Dr. Zaliha Mustafa berkata KKM sememangnya mengesyorkan pemakaian pelitup muka semasa di sekolah. Kita tidak memikirkan untuk mewajibkan, tetapi kita menggalakkan. Tetapi apapun, saya akan berbincang dengan YB Fadlina untuk melihat daripada garis panduan yang mungkin kita akan berikan kepada ibu bapa dan kanak-kanak di sekolah. Jelas Dr. Zaliha, KKM sentiasa memantau situasi penularan COVID-19 di negara ini. Beliau turut menegaskan walaupun terdapat peningkatan kes, penularannya masih terkawal. Garis panduan berhubung SOP membabitkan pelajar di sekolah akan dikeluarkan sebelum sesi persekolahan bermula 2 Mei ini. Smart lane atau pembukaan sementara lorong kecemasan di laluan-laluan tertentu yang kritikal di lebuh raya akan dibuat untuk menambah kapasiti lorong. Ia susulan jangkaan berlaku sekali lagi lonjakan trafik pada hujung minggu ini berikutan berakhirnya cuti persekolahan dan cuti am hari pekerja. Plus menerusi kenyataan memaklumkan pengguna lebuh raya dibenar masuki dan memandu di laluan kecemasan yang ditetapkan sebelum diarah untuk masuk semula ke laluan utama lebuh raya bagi meneruskan perjalanan mereka. Bagaimanapun, pengguna lebuh raya dilarang sama sekali menggunakan bahu jalan atau laluan kecemasan di lokasi-lokasi lain yang tiada laluan smart lane. Di wilayah selatan, dua lorong kecemasan diaktifkan melibatkan antara persimpangan Port Dickson hingga persimpangan Seremban dan persimpangan Senai Utara hingga persimpangan Kulai. Selain dua laluan tersebut, PLAS telah mengenalpasti lokasi lain bagi pengaktifan laluan Smart Lane, iaitu laluan Gua Tempurung ke Gopeng arah utara, Slim River ke Sungkai arah utara dan Rawang ke Sungai Buaya arah utara. Pengaktifannya bergantung kepada keadaan trafik semasa. 542 notis saman dikeluarkan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Perlis panjang operasi Hari Raya Aidilfitri 2023 atau OPS HRA 2023 bermula 18 April lalu. Ianya melibatkan pemeriksaan terhadap 4,853 kenderaan dengan 273 kenderaan telah diambil tindakan dengan jumlah kesalahan sebanyak 484.
Menurut pengarah JPJ Perlis, Fatimah Mohamed Ali Piah, saman tertinggi melibatkan kesalahan teknikal dengan 138 saman dan lesen kenderaan motor LKM tamat tempoh dengan 100 saman. Selain itu, 91 saman tiada lesen memandu, 72 saman berkaitan tiada perlindungan insurans serta langgar syarat permit edaran antarabangsa ICP dengan 14 saman. Pihaknya turut mengeluarkan notis penyitaan terhadap 18 buah kenderaan atas pelbagai kesalahan OPS HRA 2023 dengan bertemakan slogan iaitu Pandu Cermat Selamat Sampai ke Destinasi secara keseluruhan melibatkan seramai 145 anggota penguatkuasa JPJ Negeri Perlis. 374 pelbagai kesalahan melibatkan nilai kompaun RM60,200 dikesan melalui pemeriksaan terhadap 66,701 premis di seluruh negara. Ia hasil OPS Pantau 2023 yang dilaksana KPDN dari 23 Mac hingga 21 April lepas. Pelaksanaannya bagi memastikan pengguna mendapat bekalan makanan dan barangan keperluan harian pada harga munasabah. Operasi melibatkan Bazar Ramadan, Bazar Aidilfitri, Pasar Awam, Pasar Raya, Kedai Runcit dan aktiviti penjualan dalam talian. Fokus pemantauan kepada harga dan bekalan barang, jualan murah, alat timbangan dan penjualan barang tiruan. Turut diperiksa pematuhan terhadap skim harga maksimum, musim perayaan Hari Raya Puasa 2023, isu halal dan penjualan barang-barang keperluan Aidilfitri. Penganjuran Majlis Rumah Terbuka Malaysia Madani di Kedah menunjukkan hubungan baik kerajaan negeri dan persekutuan juga penghormatan kepada rakyat negeri itu meskipun ditakbir pembangkang. Menurut Pengerusi Bersama Gabungan Parti Perpaduan Negeri Kedah, Datuk Mahfuz Omar, Majlis Rumah Terbuka di negeri itu dijangka menerima sambutan luar biasa. Tak timbul soal pembaziran bagi saya. Sebabnya begini, kalau Yang Amat Berhormat buat di Seri Perdana, kalau rakyat Kedah nak pergi, itu rakyat Kedah akan menanggung kos yang lebih besar. Tapi sekarang ni, jemaah menteri yang hanya mengeluarkan kos untuk mereka datang ke Kedah, jumlah yang menanggung kos itu terlalu kecil berbanding dengan seluruh rakyat Kedah nak pergi beraya dengan Perdana Menteri. Jadi Perdana Menteri datang ke muka pintu rumah kita. Datuk Mahfuz bercakap kepada RTM selepas menjadi tetamu di Konti Radio Kedah FM. Sementara itu, Adun Bekalan Kundur, Datuk Dr. Ismail Saleh menzahirkan penghargaan kerana Kedah dipilih untuk sambutan berkenaan selain mengalu-alukan kehadiran semua rakyat bagi memeriahkan lagi majlis berkenaan. Selain daripada kita merayakan hari kemenangan kita, tetapi juga insya-Allah kita dapat berjumpa bukan sahaja Perdana Menteri, bukan sahaja Timbalan Perdana Menteri, tetapi sebahagian besar daripada pimpinan kerajaan yang ada sekarang ini. Di samping kita beramah mesra, saya kira ini adalah peluang yang terbaik kepada rakyat untuk berjumpa dengan pimpinan utama mereka. Seramai 25,000 orang dijangka hadir memeriahkan Majlis Rumah Terbuka Malaysia Madani bersama Perdana Menteri di Kedah yang dijadual pada 29 April ini. Selain pelbagai aktiviti menarik disediakan, Majlis Rumah Terbuka luar dari Putrajaya itu memberi peluang kepada Perdana Menteri menyantuni rakyat Kedah secara menyeluruh. Inilah dia peluang kepada rakyat jelata untuk bersama-sama dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Dan kalau mengikut kepada agenda kita ataupun atau cara kita, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan menyantuni rakyat jelata yang hadir semasa program ini. Dan dalam majlis ini juga kita mengharapkan supaya rakyat dapat memahami sepenuhnya konsep Malaysia Madani. 14 kategori juadah disediakan dalam majlis yang akan berlangsung di Hotel Raya Alostar dari 10 pagi hingga 2 petang itu. Majlis tersebut juga memanfaatkan peniaga tempatan apabila mereka dilibatkan dalam penyediaan juadah. Usaha itu bagi mempromosi makanan tradisional sekaligus memperkasa perusahaan kecil dan sederhana PKS. Apabila kita sebut sambutan ataupun rumah terbuka Hari Raya Aidilfitri, sudah tentunya kita akan menyediakan juadah-juadah tertentu dan inilah kita akan libatkan pengusaha-pengusaha tempatan yang berada di sekitar negeri Kedah untuk sama-sama bersama dengan kerajaan menjayakan program ini. Satu jawatan kuasa ditubuhkan untuk memantau dan menjaga kualiti makanan agar bersih dan selamat.
jalinkan ukhuwah, raikan kesatuan di Syawal yang mulia. Majlis Rumah Terbuka Malaysia Madani bersama Yang Amat Berhormat Perdana Menteri buat julung-julung kali diadakan di negeri Kedah, iaitu pada hari Sabtu 29 April 2023 bermula pukul 10 pagi hingga 2 petang di Hotel Raya Alostar, Kedah. Orang ramai dijemput hadir dan perkhidmatan bas disediakan. Bersua kembali. Saudara, tidak layak meminjam daripada bank, pilihlah pinjaman kredit komuniti KPKT bukan daripada Ahlong. Sebenarnya banyak cara untuk redakan beban kewangan dan bukan dengan pinjaman daripada Jeti Haram bukan pilihan yang boleh dipertimbang. Kupasannya kita bersama Driyala Kadir. Kerana terdesak, ada individu mendapatkan pinjaman wang tanpa mengira latar belakang pemberi pinjaman. Akhirnya terjerat dengan pelbagai skim penipuan kewangan. Penggunaan apps. Nah, ini cukup bahaya. Saya nak semua orang dengar kerana ia melibatkan bahaya kepada pengguna. Dia contohnya orang nak minta pinjam, dia okey bagi pinjam. Tapi dia gunakan kaedah kita punya yes tu untuk to access kepada semua maklumat kita. Dia ambil ni maklumat, contohnya maklumat mengenai kawan-kawan kita, saudara kita. Justeru rancanglah pengurusan aliran tunai dan hutang. Dapatkan nasihat kewangan. Kalau kata ada hutang dengan pihak bank, katalah hutang. Anda boleh pergi berjumpa dengan bank untuk melakukan penstrukturan hutang. Bincang. Boleh dibincangkan dan bank akan berbincang dan akan mencari kaedah untuk memanjangkan tempoh yang lama. Berjumpa dengan macam-macam NGO akan boleh bantu anda untuk berjumpa dengan AKPK pun boleh. Dalam cabaran kenaikan kos sara hidup, pelbagai pihak disaran bantu ringankan beban rakyat. Badan kebajikan, rumah ibadat dan koperasi boleh ambil cakna. Bakal peminjam pula jangan ambil jalan pintas dengan membuat pinjaman daripada syarikat tidak berlesen. Bila mereka tak punya lesen, mereka akan berjanji dengan interest, katalah interest 5%. Kemudian mereka akan tukar. Mereka akan tukar documentation. Mereka akan tipu kamu dan akan peras ugut kamu. Jadi elakkan, jangan terjerat dengan alu. Wujudkan skim yang bantuan yang sedikit ini. Mungkin melalui masjid. Contohnya melalui masjid, orang yang pinjaman yang perlu sikit-sikit, okey boleh buat pinjaman dekat masjid. Jadi dia pun jemaah, dia pun kena, dia pun bolehlah datang masjid selalu sikit. Kita kena slowly look into the system dan buang mana yang tak betul. Kita kena main sama-sama lah. Semua kena main peranan. Elakkan diri daripada terjebak risiko ancaman jenayah. Jangan hanya kerana mahu beraya lebih meriah, anda terjerat kerakusan lintah darat. Ambil tahu hak anda, jadilah individu yang bijak mengurus kewangan. Driyala Kadir, RTM. Pameran Antarabangsa Maritim dan Aero Angkasa 2023, 523. 13 kapal tentera laut negara asing telah mengesahkan penyertaan dalam pameran berkenaan. Panglima TLDM, Laksamana Dato' Abdul Rahman Ayub berkata pihaknya masih menunggu pengesahan dari dua negara lain untuk terlibat dalam pameran yang dijadual berlangsung pada 23 hingga 27 Mei depan. Ada lagi dua lagi yang belum mengesahkan, masih ada masa lagi. Kita mengharapkan baki dua kapal ini akan dapat turut serta menjadikan ia 15 secara keseluruhannya kapal-kapal daripada tentera asinglah. Beliau ditemui pada sidang media sempena istiadat pembarisan sambutan ulang tahun TLDM ke-89 di Padang Kawat, KD Pelanduk, pangkalan TLDM Lumut. Pameran 523 bertemakan titik perhubungan perdagangan maritim dan aero angkasa Asia dengan kali terakhir pameran duit tahunan itu dianjurkan pada tahun 2019. Penggunaan bahan kimia etilena oksida dalam produk atau sumber makanan sangat bahaya. Bahan itu boleh memberi kesan sampingan terutama kepada perut dan usus manusia. Untuk jangka masa pendek, ia boleh menyebabkan krem ataupun sakit pada bahagian perut, muntah-muntah dan juga mungkin boleh mengalami cirit-birit. Kesan jangka masa panjang pula, ianya boleh menyebabkan karsinogenik. Karsinogenik ini bermaksud ada kebarangkalian untuk kanser terjadi yang boleh menyebabkan kanser pada lapisan perut ataupun lapisan usus.
Beralih ke perkembangan luar negara, 30 rakyat Malaysia yang berjaya diselamatkan dari Sudan dijangka tiba di tanah air petang ini. Menteri Luar Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir berkata mereka terdiri kaki tangan Kementerian Luar, pekerja Petronas dan pelajar. Dan insya Allah dengan usaha bersama yang ditunjukkan ini, rakyat Malaysia akan bertolak nanti. Kita jangkakan mereka akan tiba pada hari Jumaat besok. Jangkaan ketibaan mereka kalau sekiranya segala persiapan dibuat, maka jangkaan ketibaan mereka ialah sekitar pukul 4 petang. Datuk Seri Dr. Zamri turut memaklumkan operasi kedutaan Malaysia di Sudan digantung sementara. Segala urusan berkaitan negara berkenaan akan diselia Kedutaan Besar Malaysia di Kaherah. Usaha membawa keluar rakyat Malaysia pasti lebih sukar sekiranya tiada pembabitan yang di-Pertuan Agong dan Perdana Menteri. Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah sendiri telah menghubungi Presiden Emiriah Arab Bersatu UAE untuk membantu operasi tersebut. Sementara itu, Perdana Menteri menghubungi kepimpinan Sudan bagi mendapatkan laluan keselamatan sewaktu perjalanan sejauh 1,233 km dari Khartoum ke Pelabuhan Sudan. Bagi pihak kerajaan dan juga Wisma Putra khususnya, ingin menjunjung kasih kepada Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong yang amat prihatin dan berusaha dalam memastikan keselamatan rakyat Malaysia di Sudan sentiasa berada dalam keadaan yang baik, dan Baginda Tuanku sentiasa mengikuti setiap waktu untuk memastikan supaya proses yang dilakukan ini berjalan dengan baik. Dan Baginda juga turut membuat beberapa panggilan untuk memastikan proses ini dapat dilakukan dengan sebaik mungkin. Dan demikian juga saya ingin maklumkan tentang penglibatan langsung oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang turut bersama-sama mengikuti dan juga berusaha menghubungi pihak-pihak tertentu di Sudan. Konflik politik di Sudan tidak memberi impak secara langsung terhadap kepentingan Malaysia di negara itu. Ia ini khususnya berkait keselamatan rakyat serta aset salah sebuah syarikat minyak dan gas Malaysia yang beroperasi di Sudan. Fellow Kanan Akademi Pendidikan Strategik Nusantara, NASR, Profesor Mahathir Dr. Azmi Hassan berkata semuanya bergantung kepada situasi politik semasa di Sudan. Mengenai aset Petronas di Sudan, memang betul kita ada aset Petronas di Sudan, dan bila tahun 2021 bila kerajaan Omar Bashir dijatuhkan, kerajaan sementara Sudan dikatakan merampas aset-aset Petronas. Tapi hakikatnya sehingga hari ini aset Petronas ataupun kepentingan Petronas di Sudan tak banyak sangat, dan rundingan sedang dijalankan dengan kalau dulu dengan kerajaan sementara. Tapi kita lihat siapakah yang akan menguasai kerajaan Sudan selepas ini. Isu aset Petronas itu tidak meruncing sangat kerana tidak banyak aset Petronas yang ada di Sudan pada ketika ini, kerana ia telah diserahkan kepada dikatakan syarikat-syarikat di Sudan. Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO menjangkakan peningkatan mendadak jumlah kematian di Sudan. Menurut Ketua Pengarah Tedros Adhanom Ghebreyesus, selain akibat konflik, kematian mungkin berlaku akibat wabak penyakit dan kekurangan akses kepada air, makanan dan imunisasi. Ujar beliau, sebanyak 61% kemudahan perubatan di ibu negara Khartoum ditutup dan hanya 16% bekerja seperti biasa. Pada 15 April lalu, pertempuran ganas antara dua pasukan bersenjata meletus di Khartoum.
Pasukan tentera kerajaan menuduh pasukan separa tentera Rapid Support Forces RSF melakukan pemberontakan selepas ketua tentera Abdul Fattah Burhan membubarkannya. Sejak konflik berlaku, beberapa gencatan senjata sementara di seluruh negara telah dilaksanakan. Namun konflik masih belum selesai dengan kematian semakin meningkat. Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO mengeluarkan amaran mengenai sirap ubat batuk buatan India yang mengandungi diethylene glycol dan ethylene glycol. Satu penghantaran sirap ubat batuk yang tercemar itu ditemui di Kepulauan Marshall dan Micronesia. Berdasarkan sampel ubat batuk sirap jenis guaifenesin TG dari kepulauan itu, didapati mengandungi jumlah diethylene glycol dan ethylene glycol yang tidak boleh diterima. Guaifenesin digunakan untuk melegakan kesesakan pada dada dan gejala batuk. Bagaimanapun, Badan Kesihatan Global itu tidak memaklumkan pengambilan ubat batuk itu akan menyebabkan individu jatuh sakit. Amaran baru itu dikeluarkan selepas WHO mengaitkan sirap ubat batuk jenama lain yang dikeluarkan di India dengan kematian kanak-kanak di Gambia dan Uzbekistan. Baik, untuk perkembangan sukan kita mulakan dengan perkembangan Liga Super. Badrul Bahtiar mencuri tumpuan dengan gol menerusi sepakan percuma untuk membantu Sabah FC naik tempat ketiga dengan kemenangan 2-1 ke atas Selangor FC di Stadium Likas. Ini membolehkan Sabah FC meneruskan rekod tanpa kalah di laman sendiri dalam Liga Super 2023 ini. Sabah FC mendahului jaringan menerusi Sadil Ramdhani pada minit ke-24 yang menyempurnakan tendangan penalti selepas kapten pasukan Badrul Bahtiar dijatuhkan. Pada minit ke-53 pula, Selangor FC menyamakan jaringan menerusi gol sendiri penjaga gol Sabah FC, Karofami Cebat, selepas terkena bola lantunan dari tendangan Muhammad Faisal Abdul Halim. Minit ke-65, sepakan percuma yang ditendang oleh ketua pasukan Sabah, Badrul Bahtiar, berjaya menewaskan penjaga gol. Sam Somerville menjadikan jaringan 2-1. Kemenangan ini membolehkan Sabah FC menduduki tangga ketiga pasukan dalam Liga Super dengan 20 mata. Sabah FC akan menentang Terengganu FC pada perlawanan seterusnya di Stadium Likas pada 19 Mei depan. Baik, sementara itu Penang FC mengalahkan Kuching City FC 2-1 dalam perlawanan Liga Super di Stadium Bandaraya. Bagi penolong jurulatih Kuching FC, Sulaiman Hussein, pemainnya perlu mengelakkan melakukan kesalahan kecil sehingga tewas dan perlu membaiki aspek serangan. Pada saya di separuh masa pertama kita bermain agak baik, tapi satu kesilapan yang dilakukan oleh penjaga gol saya memberi peluang kembali untuk Pulau Pinang bangkit dalam perlawanan ini. Bagi penolong jurulatih Penang FC, keupayaan anak buah untuk mencari jaringan pertama walaupun ketinggalan 1-0 merupakan satu persembahan yang luar biasa. Sebenarnya saya syukur, alhamdulillah, iaitu yang paling utama. Kalau cakap pasal game, saya untuk game hari ini saya nak abaikan. Yang penting tiga mata, kita dah janji sama-sama pemain dengan tim. Keputusan muktamad, Penang FC 2, Kuching City FC 1. Dalam berita Kuala Lumpur, KL City FC memang selesa menewaskan PDRM 3-0 di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur. Beraksi di atas padang basah akibat hujan di sebelah petang nyata membawa tuah buat The City Boys untuk melakar kemenangan keempat berturut-turut. Skuad kendalian Boyan Kodak itu tidak menunggu lama untuk berada di depan 1-0 minit ke-14 jaringan Romel Morales sebelum digandakan oleh Kapten Paulo Josue minit ke-22. Pertahanan KL City FC diuji apabila PDRM FC melakukan dua percubaan berbahaya di separuh masa kedua. Tandukan Jeci Kipre di minit akhir perlawanan mengesahkan kemenangan buat KL City FC dengan kedudukan 3-0. KL City kini di tangga ke-6 Liga dengan 15 mata.
Jago Karate Negara R. Shamendran diberi kepercayaan membawa jalur gemilang pada ucapan upacara pembukaan Sukan SEA 2023 di Kemboja pada 5 Mei ini. Perkara tersebut diumumkan Majlis Olimpik Malaysia MOM. Menurut Presiden MOM Tan Sri Muhammad Nurza Zakaria, Shamendran dipilih kerana atlet berusia 30 tahun itu merupakan prospek emas negara kali ini. Shamendran yang bakal berusia 31 tahun November depan memburu pingat emas keempat berturut-turut dalam kategori komite lelaki 75 kg selepas muncul juara acara sama sejak edisi 2017 di Kuala Lumpur. Hai, saya Shamendran Agunanan, atlet karate negara. Ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada OCM untuk memilih saya sebagai pembawa jalur gemilang di Kemboja nanti. Saya dan kawan-kawan saya berjanji kita akan lawan berhabis-habisan di bumi Kemboja nanti. Kepada rakyat di luar sana, terus menyokong atlet Malaysia dan mendoakan kejayaan kami. Ayo, demi negara! Shamendran bakal menjadi wakil karate kedua menggalas tanggungjawab sebagai pembawa jalur gemilang pada Sukan SEA selepas Arpuvaneswaran pada temasya edisi ke-22 di Hanoi 2003. Ketua Pasukan Kriket Wanita Negara Winifred N. Duraisingam optimis mampu membawa pulang pingat emas pada temasya di Kemboja. Pengalaman bermain bersama jago kriket dunia akan dimanfaatkan sebaiknya bagi menghadapi Sukan SEA 2023. Saya telah menyampaikan kepada teammate saya apa yang kita telah belajar kat sana. So, saya harap kita boleh sampaikan saja diorang yang boleh terima dan harap diorang akan dengar apa yang kita orang bagi, pengalaman-pengalaman kita. Saya dah boleh lihat banyak perubahan dari diorang, mentality, mindset diorang, maturity diorang. So, dari sini saya ada positif yang kita akan bawa pingat emas balik. Pada penyertaan Sukan SEA kali ini, Persatuan Kriket Malaysia meletakkan sasaran 3 perak menerusi acara T10, T20 dan 50 overs. Saudara, berita pagi berakhir di sini. Ikuti berita pagi Sabah dan berita pagi Sarawak selepas ini untuk perkembangan berita setempat. Saya Syahrul Islam. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.